pekerja, saya harapkan um, pekerja ni dapatlah work life balance sebab penting bukan sebab life kita ni bukan untuk kerja je, bukan untuk duit saja kita perlukan masa untuk diri sendiri, untuk keluarga. And then another um, harapan saya haraplah lah um, every company dapat um, apa ni bagi appreciation kepada pekerja dia um, All the benefits dan Apa ni hadiah ke Monthly rewards ke um. Apa yang saya harapkan which is uh, Everyone respect people punya timeline So maksudnya let's say kalau Macam uh, you bekerja During a weekdays and then masa Weekend tu you should spend your time masa dengan Friends dengan family lah should be macam There's no um, Apa ni you tak boleh kacau orang punya Timeline um, and then kalau Let's say it's urgent Maybe you can bring forward on Monday Or maybe you can just uh, simply uh, Draft a text dulu ke It's just, It will be nice lah uh, Instead of you calling people And then you say like macam um, uh, Boleh tak you uh, Settlekan this problem during a weekend So which is Kita tak tahu orang tu tengah busy ke tak kan So I think that is the most common thing lah like, Which is common sense Saya harap uh, agar pekerja-pekerja di Malaysia uh, Dapat diberikan uh, perhatian yang sewajarnya. Ha? Contohnya macam food life balance. Ha? gaji kata gaji nak naik ni kan. so insyaallah kalau betul gaji naik nanti pekerja-pekerja di Malaysia akan lebih kata usahanya lebih tinggi lah ha, untuk untuk sama-sama mencapai kemajuan Malaysia yang lebih ke tahap yang lebih tinggi lagi. Apa yang saya harapkan adalah secara umumnya untuk naik kadar kenaikan gaji lah. Gaji minimum daripada RM1,500 mungkin ke 2000 ke atas uh, uh, kerana sekarang ni relevannya itu yang uh, kadar yang terbaiklah. Baik, itu sebahagian daripada suara-suara kesemua bangsa kita. Uh -huh. uh, mereka yang bekerja di hari ini. Hari ini kita nak bawakan satu topik yang pastinya kita akan tertanya adakah betul boleh ke kita uh, mendapatkan satu kerja apa jadual waktu kerja anjal maknanya hmm. kalau dulu hari isnin sampai jumpa kena datang kerja hmm. ada, ada juga yang kerja isnin sampai Sabtu tapi sekarang ni dah boleh bahagi dah oh ni kerja kat office ini kerja dekat rumah Okey, Jadi bagaimana sebenarnya dengan uh, Section 60P, Kurungan 1 ini, Akta Kerja 1955 yang sekarang dah heboh ni, menjadi mm -hmm. kontroversi diperkatakan. Kita bersama dengan Profesor Madya Dr. Nur Wahiza Abdul Wahad, uh, Ketua Jabatan, Jabatan Pemajuan Profesional dan Pendidikan Lanjutan Fakulti Pengajian Pendidikan Universiti Putra Malaysia. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Dr. Selamat pagi, Ya, yeah. yes, walaupun uh, terpaksa bekerja juga bersama dengan kami Terima kasih banyak-banyak Okey, uh, mungkin doktor sebagai permulaannya kan Sekarang ini agak uh, satu statement yang dikeluarkan agak kontroversi Sebab um, ada kekeliruan dekat situ katanya permohonan mm. Maknanya uh, pekerja kena mohon dulu Majikan kena luluskan ataupun tidak Kalau tak kena bagi alasan uh. pula Jadi kat situ masih lagi berada pada paras awang awangan Tak faham lagi Mungkin uh, sebagai permulaan buka limahnya Nak dikongsikan doktor silakan Okey, um, pertama sekali apa yang sedang berlaku sekarang ni um, suatu yang baru, mm -hmm. maknanya masih lagi ada kekeliruan. Yeah. Eh? Uh, namun apa yang kita lihat daripada perspektif yang positif adalah ini adalah satu inisiatif yang sangat baik untuk menuju ke arah kesejahteraan pekerja mm -hmm. dan sekiranya kita boleh perhalusi uh, persepsi setiap pihak yang terlibat mm -hmm. untuk memahami uh, isu ini dengan uh, lebih mendalam dan lebih detail lagi maka uh, kesejahteraan ini pasti dapat dicapai lah yeah. oleh semua yeah. apa semua pihak jelas mm -hmm. dengan niat baik dan hasrat baik sebenarnya betul mm -hmm. okey bila kita kata uh, kerja apa waktu anjal tu kan mm -hmm. kenapa sekarang baru kita dengar macam oh kita kena ada mental health kita kena sihat mm -hmm. emosi kita kena sihat untuk bekerja kalau dulu tak ada kan kita tahu mm -hmm. benda tu kenapa perlu dilakukan sekarang okey uh, sekarang ni kita tahu statistik dia memang mencacak ya tentang mm. uh, mental health ini dan kalau kita lihat sebenarnya uh, ia dah lama bermula cumanya keperluan itu Uh, mm. dilihat semakin digesekan uh, sekarang, sekarang uh, dalam keadaan statistik mental health yang tinggi dan sebenarnya kalau kita lihat hashtag ni dah lama mm. dah lama uh, SDG 3 ya yeah. yeah, mm. SDG 11 uh, yeah. tentang kesejahteraan pekerjaan ya yeah, yang baik uh, sebenarnya kita sekarang ini ke arah kesedaran pelbagai pihak mm. majikan uh, pekerja Uh, isu keseimbangan keluarga dan kerja semua itu sekarang ini menuntut berbagai pihak untuk lebih vokal hmm. uh, menuntut hak yang sama-sama yang diperlukan oleh pekerja kita. Ya, dan mm. saya kira selepas PKP itu, kita nampak ada efektifnya mm. apabila bekerja dari rumah, masih lagi yeah. tugas-tugasan boleh dilaksanakan. Saya ya, sangat kan? setuju. Ya. Sebenarnya PKP itu adalah satu tempoh yang mengandungi pelbagai hikmah dan mm. satu, salah satunya adalah cetusan norma baharu. Mm. Dan um, pengalaman, ya, pengalaman kita semua melalui yeah. norma baharu itu sebenarnya mencetuskan mm -hmm. uh, satu kesedaran bahawa It's possible, yeah. ia adalah satu yang sangat baik dan kenapa ia harus dihentikan, why not kita teruskan saja? Yeah. Mm -hmm. kerana Betul? kita telah merasa bagaimana uh, sebenarnya pekerja boleh menjadi produktif mm -hmm. andainya diberikan ruang waktu kerja yang fleksibel. Mm -hmm. uh, fleksibel dari segi uh, tempat, dari segi waktu bekerja dan juga dari segi lokasi bekerja itu sendiri. Mm -hmm. Dan yeah. saya percaya kalau ini juga membabitkan... Um, trust issue, kepercayaan oh, okay. uh, majikan dan juga pekerja bagaimana kalau majikan nak bagi sejauh mana pekerja itu perlu hmm. maknanya uh, menghormatilah keputusan hmm. tu kalau macam tak adalah macam mm -mm. tuang kerja mm -mm. Ke dan sebagainya bagaimana tak ambil pula kan, lah. kan tak kesempatan lah. tu uh. mm -hmm. Okey sebenarnya itulah tidak dinafikan ini adalah satu perkara yang dibimbangi lah terutamanya okay. oleh pihak majikan tentang isu produktiviti atau tentang isu kualiti kerja andainya diberikan uh, ruang fleksibiliti mm -hmm. ataupun anjal itu namun perkara ini sebenarnya boleh ditangani dengan kita menghalusi mekanisme-mekanisme mekanisme pemantauan okay. dan juga accountability ke okay. atas pekerja dan perkara ini sebenarnya boleh diperhalusi lagi dengan kita memberikan latihan tertentu kepada pengurus tentang bagaimana untuk berkomunikasi secara maya dalam pemantauan dan juga uh, apa ni monitoring dan juga penilaian prestasi kerja okay. dan juga kita boleh juga menangani isu integriti pekerja itu yeah. sendiri. Ya yeah. Dari yeah. segi mm -hmm. um, integriti um, skill pengurusan masa mm -hmm. apa boleh, boleh diberikan mm. keluasan yang sebegitu. Yeah. Mm -hmm. Okey, um, sebab kita berbalik kepada proses yang kita mungkin ketahui adalah pekerja boleh memohon kepada majikan dan majikan ada hak untuk sama ada setuju ataupun tidak. Contohnya yeah. nak tukar kawasan kerja yang dirasakan tidak selamat kepada pekerja tersebut, mm -hmm. nak tukarkan waktu bekerja yang dianggap tidak fleksibel dan sebagainya. Dan alasan yang perlu diberikan oleh majikan dan sebagainya. Jadi ia ibaratnya uh, macam never ending lah. Contohnya mm, kalau majikan tapi... berikan alasan lagi. Kenapa Betul. majikan tidak membenarkan situasi tersebut kan? Mm. Jadi bagaimana? Ya saya pasti perkara baru ada mm. kelompokannya tertentu. Betul. Jadi apakah mungkin pendapat peribadi doktor nak melihat kepada perkara mm. ini lebih sistematik? Okey, um, andai kata ya, ada bangkangan ya, daripada mm. majikan. Mm -hmm. Okey, saya merasakan bahawa pekerja masih lagi mempunyai ruang yeah. ya untuk menerima justifikasi yang lebih jelas yeah. daripada majikan itu adalah hak pekerja mm -hmm. okey dan majikan sendiri mempunyai accountability dan tanggungjawab untuk memberikan justifikasi yang betul-betul boleh diterima mm. dan anda kata ya berlanjutan saya pasti ada pihak-pihak berkuasa yang boleh melihat perkara ini perlu untuk tangan. memberi mm. yang campur tangan memberi keadilan kepada yang berhak menerima keadilan tersebut dan mm. yeah. yeah. so masa tu kalau misalnya pekerja nak mohon 60 60 hari betul, ya. 60 hari ya. ah, 60 hari, hari sebenarnya yeah. yeah. majikan kena bagi respon mm, betul uh. Uh, sebenarnya bah saya melihat tempoh itu adalah satu tempoh yang rasional uh, mm -hmm. uh, kerana sebenarnya banyak perkara yang perlu ditimbangkan juga mm -hmm. uh, uh, sebelum majikan memberi kata putus betul, ya ataupun struktur tidak terhadap pekerjaan itu, struktur itu sendiri struktur dan sebagainya semua um penilaian prestasi itu sendiri ada ia ya bersedia andainya mm. Mm -hmm. ia memberi keluasan tersebut dan keanjalan tersebut kepada pekerja mm. sekiranya um pihak pengurusan telah pun mempunyai sistem yang bersedia uh, tidak ada masalah mungkin kadang-kadangnya keruwatan itu berlaku dari segi membuat keputusan kerana mereka mempunyai beberapa perkara yang perlu diperhalusi lah mm -hmm. dan sebenarnya dalam proses ini kedua-dua pihak perlu faham yeah. tentang apakah situasi apakah proses dan apakah sebenarnya impak kepada keputusan yang dibuat. Ya, yeah, tapi hmm. bagus tau sebab bila kita lihat sekarang ni semuanya benda nak viral dekat social media dulu. Hmm. Jadi selepas itu pengurusan uh, ada sedikit kekangan untuk menguruskan keadaan tersebut hmm, kan. Yeah. Maknanya kalau tak puas hati dengan majikan kita viral dulu, buat grup siap ni kan. Ada satu grup nak bash majikan dan sebagainya. Hmm. Jadi sekurang-kurangnya bila kita tahu ada cara ini, yeah. um, kesedaran ini perlu ada bersama juga kan. Betul. Elakkanlah juga berlaku daripada cakap belakang. Yeah, majikan yeah, cakap betul. dia, dia cakap majikan kan yeah. uh, pendapat doktor perkara ini masih lagi berlarutan kita well, tengok benda-benda viral dekat social media sekarang ni betul dan ia boleh di sebenarnya dengan komunikasi yang jelas mm. ya komunikasi mm. organisasi yang jelas ni antara pihak majikan dan juga pekerja persepsi mm. uh, pemahaman uh, sangat penting uh, dan kita melihat ini sebagai satu orang kata kita panggil sistem pengurusan prestasi yang kolaboratif. Hmm. Yang mana sistem um, komunikasi organisasi yang jelas okay. untuk mengalirkan informasi kepada hmm. semua pihak yang terlibat adalah sangat penting supaya tidak berlaku tidak puasan hati, tidak hmm. hasil daripada ketidaksefahaman. Hmm. Ha itu hmm. betul? Mungkin ini salah satu daripada inisiatif untuk menjaga kebajikan hmm. kan uh, pekerja dan juga majikan sebab kalau pekerja bermasalah, majikan pun akan masalah. Betul? Kan sebab dia satu uh, sistem sokongan yang sangat kuat sebenarnya. Okey. Mungkin kepada majikan sebab kita tadi kepada pekerja, hmm. majikan pula. Hmm. Ha sebab kadang-kadang ada majikan lain kan hmm. ada yang mungkin terlalu tegas ada yang mungkin boleh buat terangsur dan sebagainya tetapi melihat dengan keadaan sekarang ini macam doktor cakap sekarang ni kan hmm. mental health pun kes Betul. yang tinggi dan sebagainya sebenarnya majikan perlu reset dan juga refresh balik bagaimana tu? sangat setuju um, saya rasa majikan juga perlu diberi dan bersikap terbuka hmm. ya uh, tentang bahawa sebenarnya uh, untuk berlebih inovatif di dalam menguruskan uh, pekerja dan juga aset Uh, human capital di dalam uh, di dalam syarikat ataupun organisasi mereka mereka harus terbuka bahawa masa berubah keperluan uh, individu di dalam organisasi mereka sendiri berubah jadi mereka terharuslah terbuka untuk melihat dan meneroka apakah aspek-aspek um, contohnya keanjalan waktu kerja ataupun keanjalan lokasi bekerja ini yang boleh mereka pelopori mm -hmm. supaya sebenarnya akhirnya impak kepada praktik itu memberi produktiviti yeah. kepada organisasi mereka sendiri. Mm. Lebih Studi. mencabar daripada majikan sekarang ya? Sebenarnya, mm. yeah. <laughs> sebenarnya kan. Uh, dilema dalam uh, kos yang sedang meningkat naik dan juga kebajikan pekerja yang juga memerlukan kos-kos tertentu itu sangat-sangat mencabar bagi majikan. Um, cuma sekarang ini... Uh, Bagaimana suara kita hendaklah didengari dalam masa yang sama tidak menimbulkan uh, kita menjadi seseorang individu yang dimak. Uh, contohnya kalau bila uh, kita no, dah hantar, uh, kita dah oh, hantar usul okay. kepada majikan, kita terus jadi seorang pekerja yang akan di marking. Okey, pekerja-pekerja yang mungkin kalau ada apa-apa dia dulu. Hmm. Get out. Contohnya seperti hmm. itu. Macam mana untuk kita menguruskan situasi itu tidak okay. menjadi seorang pekerja yang di mark, sebagai okay. pekerja yang terlalu rebel. Okey, uh, sebenarnya ia berbalik kepada macam yang saya sebut di awal tadi sistem pengurusan prestasi yang kolaboratif di mana apabila timbulnya isu pekerja yang dimak ataupun di bermasalah itu mm -mm. sebenarnya accountability ataupun uh, tanggungjawab mm -mm. untuk menguruskan pekerjaan sebegini sebenarnya bukan jatuh kepada bahu pekerja sahaja mm -mm. ataupun jatuh kepada bahu majikan sahaja mm -mm. tetapi sebenarnya accountability itu kepada kedua-dua pihak sama-sama mm -hmm. yeah. uh, uh, melihat. Yeah, uh, dalam pendekatan yang pelbagai sekarang ini kita ada macam-macam sebenarnya mm. mentoring, coaching, counselling, yeah, pelbagai yeah. sistem sokongan betul, betul. yang mana sebenarnya kita boleh menggunakan mana-mana pendekatan tersebut untuk untuk membantu sebenarnya untuk um, membimbing pekerja itu untuk menjadi pekerja yang boleh cemerlang sebenarnya. Yeah, yeah, yeah. hmm. Dok tu setuju eh dengan kalau misalnya ada kerja apa, waktu anjal tu, mm -hmm. uh, lagi maksudnya dapat lagi menjadi um, satu tulang belakang penting kepada para pekerja dari syarikat untuk lebih maju. Hmm. Sangat setuju dengan syarat kita perhalusi juga mekanisme-mekanisme mekanisme hmm. dari sudut pemantauan untuk memastikan produktiviti yang dijangkakan itu benar-benar boleh berlaku yep. supaya pelaksanaan waktu anjal ini uh, sebenarnya boleh memberi manfaat kepada kedua-dua pihak yeah, pekerja dan kan? juga majikan. Betul. Yeah, Okey, itu ansur. dia. Mm -hmm, sedikit mm. uh, penjelasan daripada doktor dan kita nak tinjau juga paparan di Facebook katanya ada sedikit komen ucapan hari pekerja. Hmm. Okey, kita berkongsikan. Oh, kongsikan. Okay. Ah, ini dia. Ah, uh, antaranya Sofia Ismail, selamat hari pekerja semua. Ada juga Jasper, um, selamat hari pekerja. Maiton pun sama, selamat hari pekerja. Maithun. Siap ada love-love lagi. Ha, Nabil Fikri, selamat hari pekerja. Fiza Inara, selamat hari pekerja. Ara Nur, selamat hari pekerja semua. Bicara selalu di hati, terima kasih. Ya, terima kasih. Kasi. Okey, ini semua kita iraikan dan juga kita ucapkan selamat hari pekerja juga kepada anda semua yang bekerja tak kira dalam apa sahaja sektor. Terima kasih sekali lagi Profesor Madian Dr. Nur Wahid Abdul Wahad, Ketua Jabatan, Jabatan Pemajuan Profesional dan Pendidikan Lanjutan Fakulti Pengajian Pendidikan UPM Universiti Putra Malaysia. Terima okay, kasih, kasi kasi, Dr.